Di Kaia Underwater, kami ada menganjurkan berbagai kursus yang berkaitan dengan scuba diving, di antaranya open water dive. Kami juga ada mengendalikan kursus advance, rescue dan pelbagai lagi kursus-kursus specialty. Selain daripada itu kami juga ada menganjurkan beberapa program yang melibatkan event yang berkait dengan scuba diving seperti coral propagation. Di Kaia Underwater kami ada menyediakan perkhidmatan drone di mana kami akan terbang untuk mengambil gambar daripada udara. Dan kami juga ada menyediakan perkhidmatan pemetaan ataupun underwater mapping di mana kami akan mengambil foto-foto di dalam di dalam air, dan kami boleh membuat mapping di mana di pihak klien dia dapat mengenal pasti elemen-elemen yang berada di dalam air seperti kehidupan marine-marine dan juga merekod segala coral-coral yang ada di dalam air. Di Kaia Underwater juga kita ada menyediakan khidmat fotografi underwater dan juga videografi underwater. Kita ada juga menyediakan khidmat servis untuk wedding underwater, untuk drama ataupun dokumentari dan juga filem. Untuk sebarang perkhidmatan dan pertanyaan, anda boleh hubungi saya di sini.